Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera semua ha, Jadi pagi ni kita akan tengok uh, topik terakhir untuk kursus multimedia ni iaitu multimedia application So kita akan tengok beberapa multimedia application yang terlibat okay, uh, untuk pembangunan multimedia lah Okey, uh, secara kasarnya kita dapat tengok uh, multimedia application ni uh, kita semua dah pernah guna lah. Kita guna banyak dalam mobile phone kita lah. Kita banyak download daripada Play Store. Uh, uh, di mana kat Play Store tu ada macam-macam multimedia application. Di mana application yang kita gunakan ada semua elemen-elemen multimedia dimasukkan lah uh, dalam tu. So kita akan tengok, kita akan tengok user interfacenya, apa itu audio video recording, media authoring and editing, apa multimedia application lain selain menggunakan uh, di atas dan juga MSC, application MSC ni nanti kita akan tengok lah ya. Eh. So kita teruskan dengan user interface lah. Okey, dalam bahasa Melayunya uh, antara muka paparan lah. Okay, apa-apa jenis paparan yang kita tengok lah dekat phone, dekat website, okay atau dekat mana-mana uh, telemachine uh, itu apa yang kita nampak What you see is what you get itu adalah user interface kita lah. Uh, nanti kita akan tengok apa itu What you see is what you get dalam uh, kursus human computer interface. Okay, untuk chapter ni banyak dia nak bagi pendedahan untuk khusus human interface lah nanti human computer interface nanti awak akan belajar untuk next semester eh. so uh, dekat sini user interface ni berkaitan uh, interaksi antara human okay, kita sebagai manusia dan juga mesin uh, tak kisahlah uh, contoh mesin apa yang kita guna multimedia apps contoh uh, kita main game kita pakai PS Uh, atau kita guna telemachine, ATM machine, vending machine, atau apa apa mesin yang beroperasi untuk bagi feedback pada manusia. Uh, Okey, paparan yang dia tunjuk tu memberi uh, feedback kepada kita lah sebagai uh, pengguna adalah kita sangat puas hati, kita tak puas hati atau sebagainya lah. Okey, ah. Uh, goals atau uh, kita kata kat sini uh, apa yang nak dicapai untuk sesuatu user interface yang baik lah hmm, di mana uh, sesuatu user interface atau paparan antara muka ni dia allow effective operation and control machine from human and maksudnya uh, bila manusia nak guna uh, paparan ni, website uh, application apps atau juga uh, uh, apa ATM machine uh, dia mesti bagi uh, uh, feedback baik kepada uh, kita lah bagi informasi yang memang kita nak uh, kalau kita pergi uh, bank kita nak cucuk duit itu je. tujuan utama kita guna ATM machine uh, kalau kita nak pakai apps contoh apps game tujuan kita nak uh, apa uh, main game uh, itulah feedback informasi yang kita akan dapat lah. Selain tu contoh lain apa? Contohnya seperti kalau kita nak cari maklumat seperti macam MySejahtera Sejahtera atau COVID sekarang. COVID-19. Okay, kita buka MySejahtera Sejahtera, kita akan tengok macam-macam paparan yang berinformasi tentang COVID-19 sahaja di Malaysia lah. Dia tak adalah satu dunia dia nak capture. Nanti akan memberatkan lagi paparan pada sesebuah um, uh, aplikasi yang dibangunkan. Selain itu, uh, to produce a user interface which makes easy, efficient, enjoyable. Ini adalah beberapa ciri-ciri penting dalam usability. Ini ciri-ciri penting dalam usability. Ada enam, kita akan belajar dalam kursus uh, Human Computer Interface nantilah. Okay, awak tak perlu ambil tahu lagi sekarang. Awak cuma tahu user interface yang baik mestilah dia easy, efficient, enjoyable iaitu user interface di mana dia uh, dia, uh, dia boleh operate machine operate machine tu untuk produce desirable result. Macam contoh saya cakap tadi, kita nak buka apps mesjhtra untuk kita tahu kita uh, ee kawasan kita radius Uh, radio dari rumah kita ni ada kes ke tidak contoh. Satu lagi kita buka apps My Sejahtera untuk waktu-waktu uh, penting di mana kita kena scan kod di mana-mana permis yang kita nak masuk. Uh, itu tujuan. Tujuannya tercapai lah. Adakah kita puas hati menggunakan My Sejahtera tu? Ha, uh, okay. Uh, ada setengah kata okay, QR code ni menyusahkan dia. Jadi dia masih lagi gunakan uh, cara lama menulis nama, menulis nama uh, pada buku. Jadi uh, mungkinlah uh, aplikasinya belum lagi uh, menjadi mudah, efisien, enjoyable pada user uh, dan sebagainya lah. Okay, selanjutnya provide minimal input to achieve desirable output. Okay, user interface paparan yang ditunjukkan dalam My Sejahtera tu. Dia mesti maklumat yang terkini, maklumat yang padat dan tidak terlampau uh, banyak. Contoh kalau kita nak isi maklumat uh, peribadi ahli-ahli keluarga kita yang nak masuk ke permis, itu sahaja yang ada. Tak perlu isi form yang terlampau berderet-deret panjang. Uh, maksudnya begitu. Uh, okay, kalau kita nak isi form Uh, untuk uh, apply, uh, nak apply kerja ke atau kita nak uh, macam mana kita nak masuk sesuatu website kita nak daftar contoh awak pernah daftar e-banking online ke. Okay? Masukkan isi-isi uh, yang betul-betul penting pada kita lah maknanya input yang dia suruh isi tu yang penting dan kita mudah isi di mana kita nak dapatkan output kita sebenarnya nak daftar sahaja dalam Uh, e-banking online tu online banking tu lah benda-benda uh, yang penting je tak perlulah uh, dia nak ID password lepas tu dia nak nombor PIN and then dia nak pula uh, nombor gaji Eish, apa kena mengena nombor gaji dengan kita nak daftar kita punya online banking contoh okay. uh, selain tu apa uh, informasi tentang apa makanan kegemaran, minuman kegemaran perlu tak dalam satu form tu Uh, Suatu form untuk kita nak uh, register uh, online banking mungkin itu tidak perlu makanya uh, user interface tu perlu minimal input di mana boleh achieve desire output tersebut. Okay? Uh, so user interface compose one atau more layers lah. di mana dia bukan ada uh, satu klik dua klik saja dia mungkin ada banyak banyak klik yang kita kena klik di mana dia masih lagi mencapai produce user interface iaitu easy, efficient, enjoyable dan sebagainya yang nombor dua tadilah. Dan layer-layer uh, ni dibantu oleh apa? physical input hardware lah macam keyboard kita guna, kita guna mouse, kita guna gamepad ke atau kita guna apa ya? Uh, uh, kita guna game tu PS3, PS4 ah sebagainya. Atau kita nak dapatkan sesuatu result, kita print, kita uh, dengar guna monitor atau speaker. Uh, itu salah satu alat-alat yang membantu user interface tu menjadi lebih baik kepada sesuatu lah. Okey, selanjutnya ini salah satu contoh user interface untuk sesebuah komputer atau laptop. Okey ni paparan dia. Okey ini Apple laptop user interface. Okey kalau saya minta uh, cuba bagi satu user interface untuk uh, multimedia application. Contoh-contoh uh, sila bagi apa-apa contoh macam game ke game apps ke atau TikTok atau uh, Facebook uh, yang menggunakan mobile Uh, mobile apps lah, okay? Uh, di mana dekat sini user interface uh, berbeza lah berbanding uh, laptop, uh, kan? Laptop punya paparan macam ni. Kalau apps dekat mobile lain, macam-macam uh, lah. Kalau user interface untuk uh, vending machine lain, uh, macam kita nak pilih apa? air kopi, kopi latte saja ke, kopi mocha saja ke, kan nak tambah hazelnut ke tak. Siapa yang pernah uh, pergi share untuk order Costa. Ha. Costa tu air dia international punya lah from UK. So dia sangat bagus lah dia punya interface, machine interface lah, vending machine interface dia. Okey, uh, awak kena ada pengalaman uh, pergi ke setiap vending machine dekat Malaysia ni. Okey, mana awak adalah pakar rujuk selepas ini. Uh, awak kena tahu apa yang uh, terkandung dalam sesuatu vending machine yang baru. Bukan macam sekarang lah, uh, bukan macam dulu-dululah vending machine air tin dulu. Uh, kita masuk duit, uh, lampu menyala untuk uh, air yang ada. And then kita tekan. And then dia turun macam tu. Itu user interface yang lama lah. Yang dah lama sangat yang kita uh, tak nampak improvement di, dekat situ. Awak kena uh, try lagi sekali apa. Okay, MacD. Kita nak order MacD. Okay, walaupun kita boleh drive through. And then kita boleh juga order MacD secara uh, mobile lah. Maksudnya awak tekan apps yang ada dekat dalam premise gitu kan. So, siapa ada pengalaman, so dia akan tahu macam mana ciri-ciri user interface yang digunakan dekat uh, setiap mesin yang beroperasi tu lah. So, dia mesti nampak macam sangat uh, easy, apa tadi, enjoyable, efektif, uh, efficient dan sebagainya lah. Okay, uh, ini salah satu user interface ya. Eh. So, kat sini eh, device ni dikatakan H MI atau Human Interface di Device. Okey, maknanya kita sebagai human berinteraksi dengan mesin ini. Ha, maksudnya, okey. So, mungkin uh, kita dengan mesin ini sahaja. Mungkin mesin ini touch screen. Ha, dia dia bagi feedback dengan kita touch screen. Atau dia ada sound. Dia keluarkan sound. Atau dia just ada monitor, dia jadi macam information sahaja dekat Dekat mall banyak. Okay. Okay. Ada lagi pasal user interface ni. So tadi pasal user interface sajalah. Yang ini pasal composite user interface ni dia kata uh, ada dua atau tiga sense yang berinteraksi dengan kita lah. Okay macam user interface yang tadi hanya kita dengan mesin sajalah. Ha, uh, lepas tu kita nak buat apa? Touch screen ke? Kita dengar sahaja ke? Atau kita tengok kat monitor sahajalah. Okay. Untuk composite user interface ni dia kata uh, interaksi dengan dua atau lebih sense. Maksudnya macam uh, bukan uh, guna deria mata kita sahajalah. Uh, mungkin dia guna deria apa dekat sini. Ada uh, standard, virtual dan argument. Standard yang macam tadilah. Macam tadi, aa, yang membantu mesin tu beroperasi guna button ke, aa, guna keyboard ke, guna apa, mouse uh, dan sebagainya lah. Itu yang standard lah. Okay, yang virtual dan argumented ni macam mana? Virtual ni yang awak, awak pernah tengok orang pakai spek tu lah kan? 3D, 4D tu. Ah, dia macam dia nak uh, simulasi, dia nak naik kapal terbang, dia nak kena bawa kapal terbang. And then dia kena guna virtual punya simulation lah. Konon-konon uh, dia dekat dalam uh, kapal terbang tu dia, dia lah naik ke udara. Tapi sebenarnya simulation lah. Tapi bukan hanya paparan dekat spek mata sahajalah. Dia kena ada bantuan dia dengan... Uh, Uh, hentakkan movement pada dia punya kerusi dan sebagainya untuk dapatkan impact yang lebih uh, realistik kepada sesuatu aplikasi uh, user interface yang dia guna. Itu virtual eh. Okay, satu lagi argument, kalau awak dapat tengok contoh macam uh, flash, flash card, kanak-kanak punya flash card di mana kita boleh scan dekat uh, dekat kita punya telefon and then uh, gambar dia tu tadi, Uh, kita nampak kat telefon dia timbul dalam telefon itu. Uh, itu kita panggil argumented lah. Uh, dia gunakan uh, argumented uh, reality punya uh, kaedah eh. Uh, okay. So boleh tengok contoh-contoh yang saya sebutkan ni uh, kat television, dekat dalam uh, Google dan sebagainya lah. Boleh googlekan virtual dan argumented ni. Okay. Okey. kita tengok uh, 6.2 audio and video recording yang ini saya rasa semua familiar lah uh, Di mana dia banyak gunakan medium audio and video untuk record dia punya uh, kerja lah eh Sebelum ni pun dia mungkin pernah buat eh, Mungkin dia pernah pakai TikTok, dia pernah pakai Facebook live, IG live dan sebagainya lah uh, Itu salah satu medium penggunaan audio and video recording eh So uh, kat sini saya tak payah ulas panjang mungkin masing-masing familiar audio tu apa, video apa, recording apa. Okay. So kita ada salah satu apps lah. <coughs> apps. Okay bagi setengah recording audio and video yang uh, standard macam dekat televisyen tu dia akan gunakan uh, uh, gadget yang agak uh, mahal lah macam di dalam gambar ni. Okey, uh, gadget digital video kamera lah untuk merakam satu paparan uh, video yang secara uh, formal lah. Uh, contoh uh, conference, meeting dan sebagainya. Eh. Kita tengok kat sini ada beberapa apps atau uh, kita panggil kat sini ni uh, software yang suitable lah untuk kita gunakan Uh, membantu kita untuk record audio dan video kita lah eh. Kat sini bagi contoh, Wondershare Demo Creator, CAM Studio dengan OBS 3.3 Medium ni sesuai untuk kita buat recording audio and video lah. Yang ni kita kena uh, download and install. Okay, ada juga jenis audio recording, video recording yang tak perlu kita install macam 3.3 ni. Kita boleh dapatkan secara direct online teruslah dekat website aa, ataupun melalui telefon lah. Kita, kita akan tengok. So kat sini, aa, aa, ini tak payah saya cerita kot macam mana cara-cara nak record audio dan video ni sebab dia prosedur dia sama untuk aa, semua jenis lah. Pertama sekali kita mesti setting. Setting kita punya phone atau kita punya laptop atau kita punya digital web Uh, video cam dan sebagainya lah. Lepas tu uh, kalau awak dapat dengar uh, video saya sekarang ni bunyi sangat bising lah sebab saya tak ada uh, recording dekat bahagian uh, bilik yang berkedap udara atau berkedap bunyi. Uh, sepatutnya uh, sesi rakaman saya ni kena duduk dekat uh, bahagian kedap bunyi lah Uh, kalau tak bunyi bising, kalau awak dapat dapat dengar dengan jelas ada bunyi bunyi macam-macam bunyi lah yang saya uh, dengar kat sini. Sebab bilik uh, bilik office saya kat sini bunyinya macam-macam lah. Uh. Di bahagian kedua tu avoid recording in room whether uh, any buzzes or hum lah. Sebaiknya awak dapatkan satu bilik yang pendak bunyi. Okay. Record room noise. Maksudnya dekat sini. Uh, maksudnya dalam 30 saat uh, record uh, record tanpa bercakap untuk dapatkan uh, momentum recording yang baik lah. Uh, tak adalah dia nampak macam noise yang berbeza daripada satu ke satu video yang lain. Attach shotgun microphone to your uh, phone. Maksudnya uh, mungkin awak nak gunakan uh, microphone yang letak di baju Ataupun awak gunakan uh, headphone, head microphone tu. Bagainya lah. Ya? And then selanjutnya kat sini uh, guna uh, second phone as a microphone. Okay dia lebih banyak gadget, lebih banyak membantu dalam kita punya rak sesi rakaman lah. Ha, jadi, uh, bila kita tengok, macam um, awak tengok saya punya rakaman ni, saya sekalikan dalam satu uh, window ni sahaja sebab saya hanya ada limited uh, gadget. Okey, uh, saya tak boleh nak gunakan 100% uh, saya punya telefon sebagai medium untuk rakaman. Uh, Bagaimana apa? Sebab mungkin uh, saya punya telefon limit space, contoh. Tapi sebenarnya saya tak gunakan sangatlah. Uh, saya nak, uh, apa, uh, kekalkan uh, bateri dia lah. Hmm. Okay, kita boleh gunakan juga macam-macam gadget yang lain sebagai bantuan untuk dapatkan satu recording yang baik. Okay. Bukan hanya recording untuk sesi pembelajaran macam saya bagi ni lah. Macam-macam recording yang awak boleh lakukan. Okay, media authoring and editing ni salah satunya awak guna hari tu lah. Adobe Photoshop, Adobe Animate. Yang tu media-media editing yang sesuai untuk edit-edit kita punya rakaman video jugalah eh. Dekat dalam tu awak boleh tambahkan animasi, navigasi. Navigasi macam button, link sebagainya eh. Dan kalau awak nampak nak gerakkan gambar secara realistik awak tambahkan coding, scripting, scripting language. Eh? Okay, uh, selanjutnya media authoring tool and editing lah. Okay, beberapa jenis tool yang kita boleh tahulah kat dalam ni contoh seperti e-learning uh, authoring tool. Di mana uh, macam contoh saya minta awak gunakan author utilization. Okey, ada setengah cara lain gunakan uh, Google Classroom macam-macam uh, lah. Eh, Lepas tu mungkin uh, kita tengok video capture yang macam yang tadi lah oleh uh, website. Lepas tu uh, integrated learning platformnya ini macam-macam uh, kita boleh guna macam quizzes, uh, kita guna macam Kahoot, uh, kita guna Google Slide uh, macam tu lah integrated. Learning management system ah uh, yang ni uh, macam susah sikit eh? Uh, ini nak uh, banyak pada nak capture pensyarah atau cikgu-cikgu sekolah punya uh, nak track uh, apa kerja-kerja uh, terkini pelajar lah ok kita dah tahu macam-macam jenis uh, multimedia authoring tools dan editing tadi lah okay, dan uh, Kat sini uh, untuk awak punya projek, uh, awak boleh uh, mix and match tools yang awak guna untuk awak punya, uh, uh, even awak punya bukan untuk kursus ni, mungkin untuk kursus-kursus lain, presentation kursus lain, mungkin awak nak nampak dia lebih realistik yang awak boleh gunakan, macam-macam uh, jenis uh, aplikasi lah yang sesuai dan senang dan awak suka gunakan. So kat sini awak boleh tengok uh, macam-macam projek Dekat luar sana menggunakan uh, multimedia authoring tool ni lah untuk educational uh, application, untuk computer based training, untuk reference system, simulation, virtual environment, entertainment program, interactive information, kiosk dan untuk dapatkan retail city room dan training. Macam-macam lah uh, recording uh, media authoring uh, digunakan. Jadi uh, kat sini mungkin yang ada yang jenis kompleks lah. Banyak gunakan uh, bahasa pengatur caraan. Mungkin yang nampak dia lebih hmm, in detail macam yang tadi ni. Uh, mungkin dia nampak macam lebih user friendly. Mungkin dia gunakan tools yang mudah-mudah. Kita -mudah, drag and drop saja. Macam-macam eh. Dia kalau nampak lebih kompleks sebenarnya menghasilkan sesuatu recording yang baik lah. Okay. Ha, uh, dekat bawah ni popular authoring program ni uh, boleh tengok contoh-contoh. Hmm, macam contoh Adobe Animate pun dia dah nampak macam ha, uh, complexity dia. Ha, huh, di mana kalau awak boleh buat tu maknanya awak memang hebat dah. Eh? Okay, kat, kat sini bagi contoh authoring tools. Adobe Photoshop, Animate yang kita dah belajar kan. Insert, uh, in short, TikTok, uh, ini salah satu lagi lah. Ini apps macam tadi uh, software, yang ini apps. Ha. Okay. So kita tengok kepada multimedia application uh, untuk video conferencing, distance learning and telemedicine. Okay. Yang ini macam yang kita selalu uh, buat dalam kelas online kita lah. Distance learning kan, kita banyak guna VC lah, itu kita panggil video conferencing lah. Ha, kita guna Google Meet atau kita guna Teams dan sebagainya lah. Macam-macam medium lah. Ada Zoom kan. Ha, semualah. Okay. So, video conferencing ni ha, uh, dah meluat lah sekarang sejak-sejak COVID ni. Kepada kita tak tahu dulu, kita masih tak nampak bayangan. Sekarang kita dah nampak bayangan lah. Dan banyak enhancement dilakukan oleh pembangun. Di mana uh, bukan sekadar video conferencing semata-mata uh, macam uh, saya uh, tunjukkan slide saja dan bercakap kat sini. Dan dia ada juga interaktiviti yang lain di mana dia boleh dijadikan sebagai uh, whiteboard, uh, apa, uh, lukisan, uh, drawing dan sebagainya lah. Okay. So, distance ni macam kita lah. Uh, ada asymmetric, simetrik, eh? maksudnya bersemuka dan tak bersemuka lah. Bersemuka maknanya secara online, Google Meet. Tak bersemuka macam rakaman yang saya buat. And then uh, web ni uh, macam Uh, bantuan-bantuan untuk uh, uh, distance learning uh, selain daripada author utesh kita guna uh, instant message macam WhatsApp Telegram kita hantar file guna email ke uh, kita download upload file dan sebagainya okey okey telemedicine pun uh, sekarang dah banyak lah. ada uh, purposely untuk uh, macam covid macam covid sekarang mungkin uh, pasien uh, patient tu patient tu perlu dibedah contoh eh uh, jadi pakarnya jauh di negara lain dan sekarang ni tak boleh distant uh, apa uh, dengan apa uh, merentas uh, negara dan sebagainya jadi gunakan telemedicine ni untuk uh, buat pembedahan jarak jauh uh, contoh dia ada masalah jantung dan perlu dibedah Okey, dia akan gunakan sistem robotik teknologi ni. Di mana robot ni bantu doktor yang dari jauh tu uh, monitor pembedahan uh, yang dilakukan oleh pesakit tersebut. Okey, uh, dia kena manage uh, robot tu dari jauh lah. Dia gunakan apps yang bersesuaian. Okey, sebenarnya dah lama dah benda ni, uh, enhancement terhadap Telemedicine ni uh, masih lagi dikaji uh, uh, dan nampak lebih uh, wide lah masa-masa uh, akan datang. Okay. Dan uh, constraint dia uh, biasalah uh, daripada segi um, uh, coverage uh, bandwidth uh, internet dan sebagainya tu sangat penting lah eh ah uh, maknanya kalau kita uh, kalau kita nak tengok rakaman tak tak perlukan bandwidth yang tinggi uh, mungkin mungkin uh, kita punya uh, online learning kita uh, nampak um, macam gunakan ah uh, apa bandwidth yang tinggi uh, ini untuk ah uh, medicine ni memang dua-dua tempat bahagian doktor sana pun kena kuat dekat bahagian pesakit ni pun Bandwidth internet dia juga kena kuat. Ha, kena pastikan internet sentiasa ada aa, dan tak blackout. Okay, last sekali MSC. Ni siapa pernah pergi? Kalau dia pernah pergi lagi bagus lah. Siapa pernah tengok dan tahu, dia akan tahulah. MSC ni ada kaitan dengan multimedia super corridor. Dia sebelum ni, dia mencetuskan uh, idea uh, Timjauh Super Corridor ni untuk kita-kita, pembangun-pembangun uh, yang ada idea dan juga dia nak bangunkan pelbagai uh, aplikasi yang nampak lebih standard uh, dan lebih uh, formal kepada setiap pengguna. Dan dalam bawah uh, government Malaysia ni, Uh, ada macam-macam lah, multimedia development corporation, ICT, ICT facilitate, business dan sebagainya lah. Mereka ni banyak membantu uh, kita untuk membangun dan juga um, memberikan idea yang lebih bernas uh, untuk dapatkan uh, sesuatu uh, apa, output yang lebih baik dah, outcome yang lebih baik. Macam, contoh sekarang ni kita dah ada enhancement. Uh, aplikasi my sejahtera uh, widely used around uh, Malaysia lah selain daripada tu aplikasi standard uh, online banking Malaysia kan Selain uh, sampel tu apa lagi uh, kita gunakan apa uh, zoom kita gunakan uh, google meet sebagainya tapi bila dia bagi tahu tentang msc ni dia adalah original, originality product daripada uh, Malaysia sendirilah. Ha uh, okay. Macam uh, yang UPIP, a uh, ejen Ali itu original from Malaysia punya produk eh. Uh, okay. So ni dia nak bagi tahu uh, dekat sana ada Cyber City macam pro, apa? Putrajaya Cyberjaya kan. Uh, ada bandar-bandar a -bandar, uh, MSC